بسم الله الرحمن الرحيم الى حضره النبي محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى اله وصحبه اجمعين ثم الى ارواح ابائنا وامهاتنا ولاجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيد الغر المحجلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد يمر بهجات الإمام سرّسنا تنتوان سلام جماعة ياندروحاتي الله سبحانه وتعالى سكيلن الحمد لله تسمع سما مُصَابَحَكَ الشُّكْرَك هذا الله سبحانه وتعالى Karena masih lagi diberikan kepada kita kesempatan untuk hidup Sehingga ke saat ini Dan Alhamdulillah pada tengah hari ini kita juga Diberikan kesempatan oleh Allah Ta'ala dapat hadir di masjid Bagi kita menunaikan sembahyang fardu Jumaat Dan seperti mana biasalah Sebelum kita menunaikan sembahyang fardu Jumaat itu Kita adakan sedikit tazkirah Sebagai satu peringatan untuk diri kita Dan juga kepentingan tazkirah ini cukup-cukup sangat memberi manfaat kepada diri kita orang-orang yang beriman ini. Wa dzakir fa inna tanfa'ul mu'minin. Ingat berilah kata Nabi Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi, wa berikanlah peringatan. Pasal apa? Fa inna maka sesungguhnya peringatan itu tanfa'ul mu'minin. Dia memberikan manfaat kepada orang-orang yang beriman. Orang-orang beriman saja yang boleh ambil manfaat daripada tazkirah yang disampaikan. Hak tak beriman payah ha, cerita tuan-tuan jaga kita kena jaga diri kita ni jadikan seorang hamba Allah yang Islam dan beriman Iman inilah yang akan menjadi tenaga kekuatan kepada diri kita dalam kita nak melaksanakan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau tak ada iman, tentu takkan Islam saja payah. Payah cerita dia. Sebab tu kita hendakkan supaya kita ni Allah Ta'ala masukkan Golongkan kita ni ke dalam orang-orang yang beriman Pertama orang-orang yang beriman ini Apabila mendapat peringatan Maka mereka cepat-cepat insaf Cepat-cepat sedar diri Di dalam melaksanakan tugas ataupun tanggungjawab mereka Sebab itu tuan-tuan kita mintalah selalu doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan Allah Taala hilangkan iman daripada kita. Minta supaya setiap kita ni ditambah iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, alhamdulillah hari ini saya nak sambung sikit lagi mengenai dengan uh, macam mana dikatakan iblis syaitan ini masuk ke dalam diri manusia ni. Ha lepas ni insya-Allah saya akan bacakan pula tentang macam mana dia menipu daya kita dan cara dia memasukkan cara tipu daya tu untuk diri kita. Tuan-tuan kita kena tahu kalau kita tak tahu tu yang diri kita mudah sangat dipengaruhi oleh iblis syaitan cukup mudah. Pasal apa sebab kita tak tahu cara dia masuk tu. Sedangkan dia main bisik dari telinga kita. Dia bisik dalam hati kita. Kita tak sedar itu adalah merupakan bisikan syaitan. Kita tak sedar. Ah ha, kita membuatlah. Ah ha, ini soal dia. Nauzubillah tuan-tuan kita kalau kita tahu tentang tipu daya dia, tentang macam mana dia punya Orang kata apa? Dia masuk melalui pintu dalam diri kita ni, insya-Allah kita akan selamat. Kita akan jaga betul-betul Ibarat macam kita kita lah. Yang rumah kita tu kita tak bagi pencuri masuk. Cuba tengok macam mana kita buat rumah kita tu. Daripada masuk pintu pagar tu, berapa kunci dalam tu dah. Batu masuk ke rumah, pintu mula-mula masuk tu, berapa kunci di tu. Masuk dalam bilik pula, berapa kunci duduk di situ dalam bilik pula dalam mari dalam mari pula berapa kunci di situ pasal apa tu kita nak menjaga keselamatan supaya dia kalau pencuri masuk tu dia tak boleh nak curi barang-barang kita Itu pun kadang-kadang jadi juga nak cerita lagi tu kita sesama kita di dunia ini kita dengan syaitan yang kita tak nampak dia dia nampak kita yang mana dia tak pernah tidur dia akan kacau kita 24 jam sedangkan kita ni di dalam orang kata apa sentiasa tipu daya dia ha, jadi hak ni boleh kita tahu tuan sedikit sebanyak dapat kita manfaatkan untuk diri kita baik jadi <coughs> di antara ada lima dah yang saya baca pada minggu yang lepas uh, bulan yang lepas iaitu di antara ada yang hak ni yang paling besar sekali iaitu piti pintu syirik dengan Allah na'udzubillah tuan-tuan hak ni jaga tu kan tepih betul-betul yang kedua ni ha, tak kabur besar diri dengan ya yang ketiga ada itu hawa nafsu kita hasad dengki kita jaga nafsu kita kita kena jaga jangan kita buang nafsu ni Allah Ta'ala bagi kepada ni, diri kita ni untuk ada satu keinginan kalau kita tak ada nafsu tuan-tuan kita tak makan tak ada nafsu tak minum air air bawah tu ada buat ayat air tu ada nafsu lah tu tuan-tuan tak -tuan, ada -tuan. nah? jangan kita minta bagi Allah Ta'ala buang nafsu rugi kita rugi cuma diberi kepada kita tu jaga nafsu tu sebab itu kita bulan Ramadan tu dia didik kita supaya nak didik nafsu kita tu supaya tarbiah nafsu kita tu jangan dia seperti mana bulan-bulan luak di bulan-bulan Ramadan tu sebulan dididik tu nak bagi apa tu kesedaran kepada diri kita. Pasal apa nafsu ni macam tu lah Nafsu kita ni memang Allah Taala sebut dalam Quran wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Tak <tuh>, kita nampak tu kalau kita baca Quran kita tengok faham makna dia. Ya nafsu ni memang cenderung dia amarah bisu dia akan membawa kita ni sentiasa cenderung untuk nak melakukan kejahatan tak ada setan ni dia nak mendorong nafsu kita ni apa apa dipengaruhi oleh syaitan Awalnya ha, wallahi ya ha, itu begitu juga dengan hasad dengki kita jangan hasad dengki sebab apa tuan-tuan kita ni hasad dengki tidak sedikit pun memberi manfaat ha, cuma dalam Islam dibenarkan ya ada benda yang boleh kita hasad boleh dengki tapi tak berdosa contohnya Ya, saya orang miskin. Tapi saya tengok tu sahabat kita ni, oh kaya. Apa siapa apa? Dia rajin kerja, siang malam kerja di mana. Saya pun bercita-cita nak tunggu, nak lawan dengan dia juga. Ha, biar saya kaya lagi lebih dia. Mana tu dia mai kawasan hasad tu untuk tu. Itu tak apa. Saya jahil, tak tahu tak ada ilmu tara mana. Tapi bila tengok kawan saya tu, oh hebat dia ni. Mengaji dia ilmu dia tinggi. Saya bercita-cita hasad dikit tu nak lawan dengan dia. Tak apa tu tak berasa tak apa. Itu tak apa. Nah, ha? ha? ni hasad ni yang boleh membatangkan kemudaratan kepada orang yang kita hasad tu. Maka sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat-sangat pesan kepada kita, iyyakum wal hasad. Jaga-jaga kamu dengan hasad, dengki ni. Jaga, jaga jangan. Pasal apa? Fa innal hasada ya'kulul hasanat. Ni paling bahaya, kok bahaya. Hasad dengki kita ni dia memakan kebaikan kita banyak mana kita buat kebaikan kita tu dia akan makan kama ta'kulun narul hatab seperti mana api yang memakan kayu yang kering tuan-tuan tengok kita bakar kayu kering macam mana api makan dia sama sat saja jagalah tu tu Nabi pesan kepada kita tu jangan sebab benda ni dia boleh merosak diri kita nak hasad apa apa yang kita nak hasad sebab yang berlaku kat diri dia diri kita dah Allah Ta'ala tentu dah dalam qada dan qadar apa yang kita nak dengki lagi. Ha ni soalan tuan-tuan. Had dua tadi tu, had tu saja dibenarkan. Tak bah. Had lain tu jangan kita buat tuan-tuan ya. Tu tolong pesan ni. Sebab tu kata tu pintu iblis syaitan ni, dia masuk tu jalan tu. Dia nak goda kita supaya kita sentiasa berhasat dengki di antara sesama kita manusia ni. Wal Itu yang yang keempat. Yang kelima dia, ya, saya sebut Beberapa uh, bulan lepas. Ujub Ha ni satu lagi nah, heran pada diri sendiri ibu pelik juga ni heran diri sendiri tu heran tak ha, dia duduk depan cermin tu dia kata eh, aku ni segak juga kata. Ha, dia, dia heran diri sendiri bukan siapa heran dia heran diri sendiri tu orang kata perasan tu. tu dia kata, kata perasan lah dia kata sendiri nak ujub dia kata, tu dia tengok dia rajin main masjid dia rajin pergi surah tu ah, aja aku ni okey kan boleh buat ibadah juga ni kata ah tu dia ha, kata semua tu rosak habis amalan kita kita buat jangan ada perasaan macam tu Ha, itu semua tu pintu-pintu yang kita buka supaya dia masuk dalam diri kita. Dan seterusnya, ha, tuan contohnya ni, bakhil, kedekut, ha, ni tertua lagi, ni. Bakhil kedekut inilah yang digoda di syaitan iblis ni supaya jangan kita melakukan sebarang infak untuk sesama kita sedangkan bakhil kedekut ni memang sifat yang disebutkan dalam kita cerita dah kita bercakap kita, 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 kita mengaji dah dalam al-mutasawwif ni ini sifat malzumah jadi seluruh sifat malzumah ni tuan itu adalah merupakan pintu syaitan nak masuk dalam diri kita semua sifat mazlumah tu dan kita disebut sepuluh je tapi lebih lagi berpuluh lagi sifat-sifat tu jangan kita ambil nah ha? tu dah, dah, dah. tuan-tuan jaga tu Masalah apa? Sebab semua benda tu akan memberi kerosakan kepada diri kita. Jagalah tuan-tuan. Jadi saya ingatkan ni terutama sekali kepada diri saya sendiri lah. Diri saya sendiri. Dan juga saya nak ajak tuan-tuan kita sebagai ikhwan muslim ini. Marilah kita sama-sama beramal. Jangan kita lupa bahwasanya iblis dia tak lupa untuk nak menggoda kita, nak mengacau kita, nak mengganggu dia tak lupa. Tapi kita selalunya lupa dengan dia. Bila lupa jangan sekelip mata saja habis. Contoh ada dah banyaklah dalam kita semayang tu semayang. Ya, duk semayang ni duk baca doa kita baca Fatihah sampai satu setaan tiga empat. Tiga ke empat. Pasal apa boleh jadi tu? Pasal apa boleh jadi? Tu tak nampak tu. Tu dia tu dia masuk dia duduk tengok aja kepada kita lalai saja kita Daripada Allah Taala dia masuk hmm, tiga empat tiga empat walaupun dalam hukum pekah kata tak apa ambil hak sikit ambil hak tiga kalau semua yang yang empat rakaat lah ambil yang tiga lepas itu tambah satu lagi Ha, walaupun hukum pekerah kata betul tetapi nak buat apa yang kita dah kacau dikacau dia tu bila kacau tu kualiti kita tak nak kualiti semayang tak nak langsung habis ha, yang yang kita rugi tuan-tuan di sinilah dia itu ha, nak nucahkan bahawasanya Iblis syaitan ni Dia menyelinap masuk ke dalam diri kita Yang mana kita tak sedang ha, Maka dalam kita tahu Soalnya pintu-pintu Hak dia masuk ni insya Allah tuan-tuan Kita dapat menjaga Kita dapat mengawal Kawal semua-semua Supaya Jangan masuk ke dalam diri kita tuan-tuan Sebab apa? Sebab kita tak mahu sengsara Kita di hari akhirat esok Bersama-sama dengan dia Di dalam api neraka Allah SWT Wa ma'iyahu billah min zalik Ah ha, jadi itulah ya Ah ha, dan banyak lagi lah pintu pintu dia tuan-tuan yang disebutkan oleh para ulama-ulama kita dalam kitab-kitab mereka jadi maknanya kata apa yang saya sebutkan ini semua perkara-perkara yang Allah Ta'ala larang semua perkara-perkara yang Allah Ta'ala haramkan kepada kita jangan kita buat itu semua adalah merupakan pintu-pintu yang menyebabkan iblis syaitan ini dia masuk ke dalam diri kita itu ha, saya kena jaga tuan-tuan ya. Jadi saya ingatkan Saya pesankan pada diri saya sendiri Terutama sekali Dan juga saya ajak tuan-tuan sekalian Marilah kita sama-sama Sedarlah diri kita Bahawa kita ni sebagai anak Adam ini Tidak terlepas daripada ditipu Digoda oleh syaitan iblis laknatullah ini ha, Itu tuan-tuan ya ha, Sedar kita Berapa, Apabila kita tahu keadaan macam ni Awasilah, jagalah diri kita. Sebab banyak perkara tuan-tuan, terutama sekali di masa-masa zaman akhir ni. Allahu akbar ya. Syaitan iblis cukup hebat digoda kita. Cukup hebat tuan-tuan tak -tuan, tak kira siapa. Tak kira siapa digoda. Kalau orang tu tak kuat atau tak tahu dia memang tersangkut dengan kita. Dia, semua dia mahu tu Nah, sebab itulah Ibn Jauzi dia tulis dalam kitab Talbis Iblis tu semua golongan kitab tulisan ni akan kena ulama' kah orang ahli nu kah dan ulama eh, ya ustaz kah tok guru, -guru kah semua kena cuma ah ha, orang tu pandai tak pandai jaga hatu saja tang dia akan